Jadi orang yang berfikir untuk menikmati hidup di dunia karena dunia ini penuh dengan kemewahan, kemegahan, panjang angan-angannya untuk hidup dunia. Umur awak 60-70 tahun sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Walihada Nabi bersabda, orang yang cerdik pandai adalah orang yang beramal di dunia untuk petik buah selepas mati. Sesungguhnya orang-orang yang tak mahu mengharap perjumpaannya dengan kami, yakni tak mau jumpa dengan apa? Dengan Allah Subhanahu wa taala, karena balasan hanya akan diberi selepas kematian. Namun sebagian orang tak mau mati. Waradu bil hayatid dunya. Mereka seronok hidup dalam kehidupan dunia. Hidup dalam kehidupan dunia. Dunia ini, kalau pada ayat ini ya, bil hayatid dunya, kehidupan dunia. Yakni kehidupan dunia ini maksudnya, yang namanya hidup tuh ada permulaan dan ada akhiran. Pada selain Allah lah, mesti ada penghujung pada kehidupan. Yakni orang atau makhluk itu ada umurnya, mula daripada dia lahir sampai dia wafat, mula dia ada sampai ke penghujung menjadi tiada. Setiap makhluk mempunyai umur, dan umur makhluk itu dikatakan hidup walaupun kehidupannya berbeza satu dengan yang lain. Dan kalau begitu dunia ini ada umurnya. Berapa umur dunia? Allahu a'lam. Nak kata mungkin 100.000 tahun ke, wala 1 juta tahun ke, wala dikatakan zaman dinosaurus itu entah berapa tahun ke, Allah alam betul atau tak betul. Katanya memang ada kehidupan. Falhasil, anggaplah umur dunia ini 100 juta tahun, contoh. Selepas itu ya habislah, akan mati dunia ini, akan hancur ini, akan habis kehidupan dunia, tak ada lagi dunia ini. Dan bila dunia ini walaupun umurnya panjang, tetap penghujungnya adalah sirna, habis. Tetapi bagi orang yang berakal, manusia yang diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala, tak akan mungkin berfikir untuk hidup di dunia, menikmati keduniaan ini sampai berakhirnya dunia. Disebabkan tak ada sesiapa yang diberi umur oleh Allah sama umur dengan dunia. Bermula daripada Nabi Adam yang pernah ada di atas muka bumi ini sebagai insan pertama, akhirnya pun juga wafat. Kita ini sudah masuk generasi keberapa daripada Nabi Adam? Umurnya dunia belum habis lagi. Kita menjadi penerus kepada warisan generasi sebelum kita. Dan generasi setelah kita akan menjadi penerus kehidupan setelah kita. Jadi, bila berbicara tentang umur hidup dunia, hakikatnya bukan kita berpikir tentang umurnya dunia, tetapi umurnya kita di atas dunia. Karena umur kita jauh lebih singkat berbandingkan kepada umurnya dunia. Jadi orang yang berfikir untuk menikmati hidup di dunia karena dunia ini penuh dengan kemewahan, kemegahan, panjang angan-angannya untuk hidup dunia. Umur awak 60-70 tahun sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagi orang yang berakal, untuk apa nak sibuk dengan sesuatu yang akan menikmati orang lain kemudian setelah kita mati? Dan kita tak berfikir apa yang kita akan hadapi setelah kematian kita. Walihada Nabi bersabda, orang yang cerdik pandai adalah orang yang beramal di dunia untuk petik buah selepas mati.
selepas kematian. Orang yang cerdik yang beramal untuk petik buah selepas mati, bukan selepas akhirnya dunia ya, selepas mati. Dia mati, dunia masih berjalan, dunia masih orang lain yang sedang menikmati. Orang yang sudah beramal di dunia saat mati, dia tinggal petik buah di dalam kuburnya, tergantung apa yang ia tanam. Yang tanam durian tak mungkin akan menuai tembikai. Man zara'a hasada. Apa yang kita tanam itu yang akan diambil buahnya. Fahimtum? Idza dalam hal ini Allah ketika menyebutkan dunia ini hidup adalah ingin mengingatkan kamu ini punya umur tak sepak. Dunia ini yang umurnya panjang, kamu kena ingat umur kamu tidak sepanjang umur dunia. Kalaupun kamu diberi umur sepanjang umur dunia, dunia pun akan binasa juga. Hadza berkenaan dengan kalimat al-hayatud dunya, hidup di dunia. Orang-orang yang tak mahu mengharap perjumpaannya dengan kami, ya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tak mau jumpa dengan Allah? Bukankah Allah yang Maha Pengampun, Maha Merahmati, Maha Memberi? Ya, yang tak mau jumpa dengan Allah pasal dia tahu akan kena hukum. Kalau dia tahu jumpa dengan Allah akan diberi syurga, diberi bidadari, diberi syuk istana, diberi segalanya. Siapa tak mau jumpa? Orang itu kalau dalam exam, sebelum exam dia rajin, dia baca semua A to Z, daripada kulit ke kulit dibaca itu buku. Exam dia jawab. Tiba masa untuk terima result. Yang dah jawab, dah belajar, ketika tunggu terima hasil, dia takut atau dia tak takut? Dia tak takut, dia tahu dia jawab. Yang takut dia tak belajar, yang tidur. Yang tak baca buku ketika exam, masa dibagi result, oh dia punya jantung dong. Apa sebabnya? Dia tak belajar, dia takut. Macam tu juga orang yang beramal di dunia, ikhlas amalnya, tahu apa yang akan didapat daripada amalnya. Bila tiba waktu perjumpaan dengan Allah, itu momen yang ditunggu bagi orang yang beriman. Tetapi yang di dunianya beramal maksiat, beramal kejahatan, buruk, curi sana, ambil sana, buat haram sana, buat maksiat sini. Macam mana tak takut nak jumpa dengan Allah? Macam mana nak mengharap jumpa, berani nak jumpa dengan Allah? Olehada Nabi bersabda, man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah, wa man kariha liqa Allah, kariha Allahu liqa'ah. Orang yang suka jumpa dengan Allah, Allah suka jumpa dengan dia. Macam mana dia suka jumpa dengan Allah? Dia tahu dia beramal, dia tahu dia ikhlas. Orang yang dia tak mahu jumpa dengan Allah, tak beramal, maksiat siang malam, Allah pun tak mau jumpa dengan dia. Waradu, seronok di dunia, merasa dia akan hidup panjang. Walladzina hum an ayatina ghafilun, dan mereka ghafil, lalai daripada tanda-tanda kebesaran kami. Ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun, bagi mereka adab api neraka atau tempat api neraka atas sebagai hukuman ke atas perbuatan mereka.